Itu sebabnya pada PRN Sabah kali ini adalah pilihan raya yang begitu sengit, begitu kecil. Tapi kita tidak gusar tentang situasi itu. Malah kita punya keyakinan yang begitu. Karena apa? Kita punya track record yang terbaik untuk memerintah negara, memerintah negeri Sabah yang sudah cukup lama. Dan bukti-bukti kita di hadapan mata pada hari bagaimana dulu Datuk Seri Najib dan menteri waktu itu, dan kita juga sebagai ketua menteri di Sabah ini, Barisan Nasional waktu itu, kita berjaya membawa banyak kita punya pembangunan yang begitu berimpak tinggi pada waktu itu. Rainbow umpamanya, UMS umpamanya, itu bukan waktu Barisan Nasional. Jadi maknanya ini adalah pembelaan rakyat yang terbesar. Sumbangan Barisan Nasional itu cukup besar dalam pembangunan negeri Sabah. Jadi berasaskan hujah inilah saya fikir rakyat akan berfikir dan menilai semasa-masanya. Dan saya cukup optimis, cukup yakin rakyat akan membuat keputusan dan nilai yang paling tepat pada hari ini apabila mereka berpilihan, mereka melihat track record dan juga prestasi Barisan Nasional, termasuk mana-mana wakil rakyat yang sedang berkhidmat dalam tempat kerajaan pada hari ini di tingkat pusat. Dan saya sendiri sebagai timbalan menteri, kita punya track record yang cukup banyak, prestasi yang cukup tinggi di Parlimen Kimanis. Jadi insyaAllah yang berbekalkan track record yang begitu cemerlang di era Barisan Nasional dulu, ya, mereka akan buat perbandingan. Di Sabah ini banyak parti yang telah menjadi kerajaan, ya, Barisan Nasional, kemudian yang Warisan, kemudian yang GRS. Kita buat perbandingan yang sewajar-wajarnya. Ya, saya fikir rakyat akan memilih Barisan Nasional kalau kita berasaskan hujah, prestasi dan juga track record yang ada selama ini. Jadi insya Allah Barisan Nasional akan menjadi pilihan utama apabila mereka menilai soal prestasi dan juga track record yang ada itu. Bukan saja soal kestabilan, sebagaimana yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri sebut, soal keselamatan umpamanya. Siapa yang kehadapan? Barisan Nasional. Dalam insiden di Tanduo lah ada tu. Siapa yang kehadapan? Barisan Nasional. Perdana Menteri waktu itu Datuk Seri Najib. Menteri Pertahanan waktu itu yang amat berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Mereka yang telah menyelesaikan isu insiden di Tanduo pada waktu itu. Maka tertubuhlah ESCO yang menjaga keselamatan di Pantai Timur. Jadi cukup penting, ya. Itu soal keselamatan, soal infrastruktur jalan raya tadi saya sebut Penborneo, soal pendidikan UMS dan banyak lagi yang kita bantu untuk rakyat. Nah, jadi saya fikir ini adalah hujah-hujah yang cukup baik dan cukup berimpak tinggi yang saya fikir akan dijadikan sebagai penilaian rakyat Sabah ketika mana mereka akan membuat pilihan pada PRN Sabah pada kali ini, insyaAllah. Jentera PRN Sabah pada kali ini untuk Barisan Nasional adalah antara persiapan yang terbaik daripada yang pernah kita lakukan. Dah diakui sendiri oleh Yang Berhormat Datuk Seri Parlimen Bung, kata beliau adalah jentera yang terbaik selama ini. Sebelum-sebelumnya kita menghadapi PRN Sabah 2020, kemudian kita menghadapi PRU 2022, dan hari ini persiapan kita lebih tersusun, lebih mantap. Jadi makanya jentera kita pada hari ini sudah cukup bersedia, cukup bersiap siaga untuk menghadapi PRN Sabah pada kali ini. InsyaAllah kita akan all out, kita akan solid bergerak, sederap, seia sekata. InsyaAllah kita akan mencapai kemenangan pada PRN Sabah pada kali ini. PRN Sabah pada kali ini insyaAllah kita akan all out, kita akan solid bergerak, sederap, seia sekata. InsyaAllah kita akan mencapai kemenangan pada PRN Sabah pada kali ini. Itu untuk pesanan betul pada seluruh jentera BN Dama. Dan saya berharap kepada semua jentera, bukan hanya di Kimanis tetapi di seluruh negeri Sabah, kita ketepikan dulu kepentingan pribadi kalau ada. Kita ketepikan dulu kalau ada perselisihan paham kalau kita. Ayo kita bersama-sama cari titik kesamaan. Yang penting matlamat kita itu sama untuk mencapai kemenangan. Jadikan matlamat supaya kita punya kiblat dalam perjuangan untuk PRN Sabah.